Salam Satu Malaysia, Best 510 edisi 7 malam 12 Mac 2015. Sekali lagi bersama dengan saya, Radin Robin. Nilai perdagangan ASEAN dijangka mencatat pertumbuhan 2 hingga 3% tahun ini. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Dato' Sri Mustafa Mohamad yakin angka itu akan mengatasi pertumbuhan perdagangan purata global. Sasaran mampu dicapai berdasarkan pertumbuhan ekonomi ASEAN yang pesat ketika ini. Malah teruk yakin dengan momentum perdagangan Malaysia akan bergerak seiring ASEAN dengan mencatat pertumbuhan 3%. Sementara itu, Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Dr. Mohamad Irwan Serigar menyatakan tahap hutang inisiatif pembiayaan swasta PFI masih terkawal dan boleh diurus. Semua projek yang dilaksanakan berdaya maju dalam masa jangka masa panjang kerana membabitkan kemudahan rakyat. Sehubungan itu, beliau menafikan beberapa PFI mungkin perlu diselamatkan dan tidak mempunyai pendapatan operasi untuk membayar hutang. Berakhir kepada isu pertikaian wilayah maritim di Laut China Selatan, Kuala Lumpur menyatakan komitmen untuk menyelesaikannya secara baik berdasarkan penyusunan semula dokumen Kod Tata Laku di Laut China Selatan, COC. Kesediaan itu selaras dengan penerimaan kedudukan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN tahun ini di tengah-tengah ketegangan yang berlaku di Laut China Selatan. Sidang Dewan Rakyat turut dimaklumkan mengenai Bernama TV. Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Sri Ahmad Syabri Cik menegaskan tidak wajar untung rugi stesen itu dipertanggungjawab kepada kerajaan memandangkan ia adalah milik swasta. Turut dimaklumkan mengenai pertubuhan berita nasional Malaysia Bernama yang sedang berunding untuk mempertimbang langkah ambil alih keseluruhan kepentingan dalam syarikat itu melibatkan penstrukturan saham dan operasi Bernama TV. Dakwaan sebuah akhbar tempatan berbahasa Inggeris yang mengatakan Felda Bukit Tangga merupakan pengkalan tetap pendatang asing tanpa izin parti dinafikan Felda. Sebaliknya, Felda mengesahkan kawasan tanah rancangan di Bukit Tangga, Bukit Kayu Hitam hanyalah salah satu daripada 10 laluan di sempadan Malaysia-Thailand yang digunakan kumpulan berkenaan untuk masuk ke Malaysia. Pengurus Besar Felda Wilayah Alusta, Abdul Rahman Ahmad menegaskan pihaknya sentiasa proaktif membenteras kemasukan parti dan penyeludupan migran melalui kerjasama erat dengan pasukan keselamatan. Selepas hampir 6 bulan berada di orbit, seorang angkasawan NASA dan dua angkasawan Rusia berpindah ke dalam kapsul Soyuz dan beredar meninggalkan stesen angkasa antarabangsa. Televisyen NASA melaporkan Komander Stesen NASA Barry Batch-Wilmore dan jurutera pesawat Alexander Smokotyev serta Elena Serova dari Agensi Angkasa Rusia Roscosmos memasuki kapsul Soyuz pada kira-kira pukul 3.30 petang waktu tempatan kapal angkasa yang sama membawa mereka ke orbit pada 25 September lalu. Kira-kira 3 jam kemudian, Soyuz melepaskan kedudukan mereka dari stesen berkenaan untuk melakukan misi mendarat di Kazakhstan. Beralih ke perkembangan sukan, Johor Darul Takzim JDT mencatat sejarah muncul kelab Asia pertama menjalin kerjasama dengan gergasi Bundesliga Borussia Dortmund. Langkah Harimau Selatan itu menandakan keseriusan pengurusan untuk membangunkan bola sepak negeri bermula seawal umur antara 8 hingga 16 tahun. Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim memaklumkan kerjasama jangka panjang itu diharapkan dapat melahirkan pemain Johor berkualiti untuk beraksi di luar negara. Serentak dengan komitmen itu, satu majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU berlangsung di Larkin melibatkan Tunku Ismail dengan pengarah jualan pembangunan beliau Borussia Dortmund. Setakat ini sahaja Best 510 untuk jam ini. Teruskan bersama kami mengikuti Nasional 8 untuk lebih banyak perkembangan dalam dan luar negara. Dengan itu, salam satu Malaysia.